Assalamualaikum. Duduk lagi. Ah, sudah. Tak ada. Ini kembar kita hari ini. Kita berjumpa kembar kita hari ini beli baju. Satu, dua, tiga. Kita gigi. Sol! Terima kasih banyak, man. Tunjuklah akak lah, akak nak beli tau, beli tau. Akak beli tau. Semoga abang ni boleh pergi umrah. Akak dia, amin. Mu boleh kan mutu sudah lah. Tak, kereta. Apa nak pergi mutu ya? Pasal kita nak kereta. Abang ni tak boleh kereta. Abang ni pada mutu sudah lah. Tapi kau tak boleh pakai apa lain. Tak apa, cuba. Boleh, ada cuba. Ada, tak bawa ni. Oh, ada. Oh, akan ada itu. Tapi orang kadang-kadang orang... Ah, orang kata tukar dah lah. Orang kata Mas Talib. Tukar. Orang tukar je lah. Orang tukar ni kalau lagu ni ni. Cuba dia. Banyak kali tu. Mas Talib tu pergi kat Ayong kan. Mas Talib, lurah panggil. Ah, sudah lah. Tak ada Mas Talib. Ni kembar kita hari ni. Kita berjumpa kembar kita hari ni beli baju. Support member lah orang kata. Aduh, tak ada lagi. Tapi molek lah. Bapa dan ni kat kita ajar abang betul-betul sikit molek abang kata kita sini. Jadi kita nak hidup Mekah. Tapi ajar mata boleh? Boleh. Sakit mana? Sakit. Pinggir ke belakang? Pinggir. Lepas tu ni. Boleh bahu. Ni. Bahu dia ni. Yo ni tu lagi ipah ni tengah kat sebelah. Mengalik kan ni. Lembut ber? Lembut. Pusingkan ni. Kita berjumpa kembar saya. Dia tak pakai je serban. Lembut. Sakit. Sakit tak tak? Digi-digi sikit. Nyaman. Tak ada, dia bukan sakit bahu. Saya duduk dulu. Dia bukan ni ni. Ya, tu dah kipah. Paling slow ya. Ingat ni kita ya. Tengok ni. Tu dah kipah ni. Basah tak kakak? Pukul. Tak. Dia ada rowing. Macam jenis gini. Tarik. Sesah gini tarik. Orang ni kena buat sama ni. Jadi gym. Buat tarik gini. Lepas tu lepas slow. Training waktu slow tak apa. Supaya dia gagah ni. Tengah ni. Kepik sini. Kepik. Nih, dah. Ini kita kepik semua. Tak apa dah. Nanti dah 2-3 hari tak main katil sini. Kena katil sini dah. Tak main katil sini. Apa tidur? Tak katil betul. Betul, dah kuat tidur. Terima kasih banyak, Beh. Terima kasih banyak, Beh. Moga-moga. Dimurahkan rezeki. Amin, ya Allah. InsyaAllah.